kasih atas tugas di studio. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dengar yang dirahmati Allah sekian. Alhamdulillah, saya lagi dapat kita bersama dalam perancangan wawancara bersama dengan Unci Besar. Alhamdulillah, kali ini di mana tajuk yang kita akan katakan ialah Wahabi. Sebelum itu, inginlah kita bersama dengan Omar Tusri untuk berikan muka lima awal dan juga menguruskan tentang tajuk Wahabi ini. Silakan, Omar Tusri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sidang, sidang pendengar yang dirahmati sekalian dalam keadaan yang agak tertekan kerana kita baru habis mesyuarat apa tu perhimpunan agung babo ini kita bersyukur kita dapat bersama-sama pada hari ini dengan insyaallah Saibu Samaha Muti kemudian Dr Azwira ahli majlis fatwa kita Ustaz ah, al, Ustaz ah, Fazlan Osman pensyarah UKM kemudian Datuk Alim Palima tajuk kali ini kita bawa belainan sikit dengan tujuan untuk mendekatkan masyarakat dengan ilmu supaya bila kita dekat dengan ilmu insyaallah kita tidak bercakap benda-benda yang boleh merugikan kita dalam keadaan sekarang saya tengok orang terpelajar ustaz dan banyak pihak yang bercakap seolah-olahnya tidak berlandaskan kepada ilmu bila mereka tidak berlandaskan kepada ilmu akhirnya kita akan jadi bangsa yang kalau nak sebut hina pun tak elok bangsa yang tak mulia lah sebab apa? kita main pakai dengar cakap lepas cakap. Jadi saya nak bawa sikit pasal ilmu tadi saya masukkan uh, tajuk uh, Wahabi ini ialah untuk membolehkan kita cakap pasal ilmu dan kita tengok fakta-fakta untuk membolehkan sama ada kita bercakap selama ini berasas tidak, Yang pertama sekali kita lihat zaman mazhab. Tapi zaman ini mereka bukan ada mazhab. Mazhab ni kita sendiri yang yang menggelarkan diri kita untuk uh, bersama dengan mana-mana mazhab. Yang pertama sekali, di antara 100 hijrah sehingga 250 hijrah lahir imam-imam besar yang menjadi pedoman, pegangan di setengah umat Islam dan walaupun kita tahu bahawa mereka ialah pengikut atau orang yang mengikut sunnah Rasulullah dan juga kitab Allah tetapi kita berpandukan juga pandangan daripada imam-imam besar ini. Iaitu yang pertama Imam Hanafi Kemudian dalam masa yang sama ialah Imam Malik Jadi Imam Hanafi ini lahir pada tahun 20 Hijrah Kemudian kita jangkalah mungkin umurnya 20 tahun ataupun 30 tahun Dia mula berdakwah kita ambil tahun 100 Hijrah Kemudian Imam yang penghabis ialah apa tu, Ahmad Hanbal Dia meninggal 250 Hijrah Jadi antara 100 dengan 250 ni Imam Hanafi, Imam Malik Kemudian Imam Syafi'i dan juga Ahmad Hambal. Jadi dia ada hubung kait. Tetapi yang cantiknya sebab apa? Imam Malik ni anak muridnya ialah Imam Syafi'i. Imam Syafi'i pula anak muridnya Ahmad Hambal. Jadi depa betul-betul anak murid. Orang kata mereka ada hubungan terus di antara satu dengan lain dari segi ilmu dan juga ajaran kita pakai sekarang. Kemudian selepas itu, selepas zaman ini, kita lihat dalam tahun Uh, lebih kurang uh, 650 hijrah macam tu dan 600 hijrah sampai 700 750 hijrah lahir imam besar Ibn Qayyim dan juga Ibn Tamiyah lebih kurang tarikh itu saya nak ambil tarikh yang uh, lebih kurang kemudian uh, ini tahun hij, tahun apa tu hijrah pada tahun 1000 205 hijrah uh, Muhammad Abdul Wahab meninggal dunia Ataupun kalau tahun Masihi ialah 1792 Masihi dia meninggal dunia. Kalau kita lihat dari segi kalau tadi kalau kita ambil hijrah dan juga tahun Masihi, jaraknya agak jauh. Ibnu Taimiyah dengan Muhammad Abdul Wahab jaraknya 500 tahun. Ibnu Taimiyah dengan Imam Ahmad Hanbal jaraknya lebih kurang uh, 300 tahun. Uh, selepas itu kita mengat, mereka mengaitkan diri dengan apa tu pandangan-pandangan yang -pandangan yang dibawa oleh imam yang awal tadi. Kalau kita lihat kalau kita lihat apa tu apa yang dibawa oleh mereka ini, kita tahu imam yang imam yang besar, imam besar yang empat yang kita pegang sampai ini, mereka juga adalah apa tu orang yang sedaya upaya apa tu orang kita mengikut sunnah rasulullah dan juga kitabullah. Demikian juga Ibn Tamiyah dan juga Ibn Qayyim dan juga Muhammad Abdul Wahab jaraknya mereka duduk ni jauh tetapi mereka merasakan sesuatu telah berlaku kepada ajaran Allah saya nak ambil eh, di zaman Ibn Tamiyah di zaman Ibn Tamiyah tentera Mongol eh, menguasai negara Islam iaitu kita tahu bahawa mereka melanggar Baghdad dan selepas mereka melanggar Baghdad mereka telah buat pesta pembunuhan habis 2 juta orang lelaki-lelaki dibunuh sampai tentera Mongol terpaksa lari keluar daripada kota Baghdad dalam jarak 3 ke 5 km kerana tak tahan busuknya dan kota ini hancur selama 20 tahun bau busuk siapa nak tanam orang 2 juta yang tinggal cuma orang perempuan dan juga kanak-kanak yang juga dibawa habis sebagian besarnya ke Asia Tengah untuk dijadikan hamba hamba sahaya kepada orang-orang Mongol 2 juta orang orang Mongol ni bunuh seluruh dunia ialah lebih kurang 17 juta orang dan 11 juta ialah orang Islam tapi bila mereka datang ke, ke Baghdad ni sebuah kota yang sebenarnya bertaraf macam zaman moden ni mungkin London ke New York lah bertaraf sebab negara Islam ialah yang menguasai dunia pada masa tersebut sebab di negara-negara lain mereka masih lagi duk pakai cawat macam dia mereka Masih kita tengok filem India pakai cawat. itu di Amerika masa itu. Tapi negara Islam sudah kebangunan aimunya sudah sampai ke tahap yang luar biasa. Tapi orang-orang orang-orang uh, Mongol ataupun kalau pergi Rusia dia panggil Tatar, kalau mari India dia panggil Mongol, datang dan juga menyerang habis negara-negara dia -negara, mereka hampir menyerang Rome pun. Jadi bila orang Mongol datang, orang Islam dibunuh 2 juta ni berita ni sampai ke negara-negara Islam yang lain. Siapakah manusia yang boleh bunuh 2 juta ni? Sampai semua orang Islam takut. Sebab apa? Mereka yang selalu berulang-alik ke Baghdad tak berani datang ke Baghdad sebab tidak ada orang lelaki lagi. Bandar itu hancur lebur. Jadi orang Islam semua takut. Tidak ada lagi semangat jihad yang wujud di zaman Rasulullah dah tak di zaman sahabat dah tak ada dah. Jadi sebab mereka cuba uh, malah semasa pemerintah Bani Abbasiyah yang penghabis, khalifah yang penghabis itu minta bantuan daripada daripada Mesir. Uh, masa itu Mesir itu diperintah oleh diperintah oleh pemerintah yang berpahaman uh, Syiah. Dia inilah peluang baginya untuk apa tu bagi hancur pahaman uh, Sunni ini mereka tak tolong. Mereka tidak mau tolong Dan akhirnya hancurlah Kerajaan Bani Abbasiyah Dan bila hancur Orang Islam takut Takut setakut-takutnya Sehingga semangat jihad Sudah tidak ada lagi Kalau semangat jihad tidak ada Apa arti? Makna kata orang Islam akan Terhuyung hayang Dan mulalah Amalan-amalan di zaman jahiliah itu Hidup balik Jadi Muncul Imam besar Ibn Tamiyah untuk membetulkan keadaan dan bagi tahu bahawa kita tidak boleh buat perkara-perkara syirik ini, perkara bid'ah ah yang cukup teruk berlaku. Tapi selepas dia tak ada, akhirnya benda itu hidup balik lagi. Hidup balik lagi benda-benda yang tak elok ni. Sehinggalah zaman Muhammad Abdul Wahab. Jadi zaman Abdul Wahab ni, dia nak jadi cerita lah sebab masa itu pemerintah di yang apa tu, pemerintah di Najat. iaitu yang menubuhkan kerajaan Saudi sekarang ni. Ibn Saud dan anaknya Abdul Aziz Jadi dia ni telah membuat ikatan Perjanjian dengan Muhammad Abdul Wahab Untuk sama-sama Membentras Iaitu Amir Muhammad bin Saud Jadi dia ni buat perjanjian dengan Muhammad Abdul Wahab Abdul Wahab ni terkenal sebagai orang alim Dan dia memegang Dia juga uh, nak supaya kita balik, Kembali-balik ke jalan Di zaman Rasulullah, zaman para sahabat Dan berpegang teguh kepada kitab Allah Tetapi apa yang terjadi di negara Arab pada masa itu tersebut Amalan ni di Arab sendiri. Orang Arab yang boleh Quran turun dalam bahasa Arab tapi orang Arab dia tidak mengambil tahu langsung tentang isi Al-Quran dan berlakulah pemujaan-pemujaan kubur, pemujaan pokok dan ada hampir setengahnya hampir uh, menyembah berhala. Cukup teruk. Dan pemerintah-pemerintah di zaman Bani Osmaniyah